sejarah kak. Iya, iya, iya. Heeh.
kali datang tengkak lo lagi. Coba di gambar tu. Ada gambar tu? Ada tak di Pak Imam. Ni sebuah masjid lo. Disorot je pucuk. Lantang kali. Ya kan disorot je pucuk kan tinggal kat dalam tegak lagi. Dekat baru kan, dekat Dubai. Kan baru kali kat lo lagi masjid. Ikat masjid kalau bangun mana masjid kalau tinggal. Ikat kat lo, ikat kali. Lantang kali. Ayo tu melili terakhir. Cul masuk. Di laman baik. Berlaman ni baik. Dalam Jelas ada orang ulama yang lebih memang masih. Oh.